Hai guys, selamat datang ke JT Channel. Okey, dengan aku kali ni ada produk daripada Ikhlas Herb yang aku beli dekat Ana Nurha Shop. Okey, aku beli dekat TikTok. Okey, yang ni adalah produk aromatherapy oil. Okey, yang bagus untuk hidung yang bermasalah lah, macam bersedung, sesama, bersin. Okey, yang ni kita nak unboxing. So macam biasa, sebelum unboxing korang jangan lupa subscribe akun channel. Okey, let's go guys. Okay guys, ni dia dua produk yang aku beli. Satu Ikhlas Oil, satu lagi Wagas Oil. Okay, jom kita buka dulu dia punya bungkusan. Okay, ni dia guys, Ikhlas Oil. Okay, kat yang ni dia akan bagi kita satu macam manual lah. Yang ni cara penggunaan produk. Okay, siapa yang first time baru nak guna, boleh tengok cara-cara penggunaan dia macam mana. Okay, lepas tu diorang slide lah info produk-produk lain yang diorang keluarkan. Okay, so korang boleh tengok lah dekat flyers, kok ada yang berminat kan. Okay guys, ni dia dua produk yang aku beli, iaitu Ikhlas Oil dan satu lagi Wagas Oil. Jom lah kita buka dulu dia punya bubble wrap. Okay guys, ni dia dua item daripada Ikhlas Herb, iaitu satu Ikhlas Oil dan satu lagi yang dalam plastik tu adalah Wagas Oil. Okay, yang ni Ikhlas Oil aku beli dengan harga RM27. Kalau tak, harga asal dia adalah RM30. Okay, jom kita buka dulu apa yang ada dekat dalam kotak dia. Okay, kita buka dulu. Tengok apa yang ada kat dalam kotak. Okay, tak sikit nak tarik guys, sebab dia punya tu kita kena pegang dia punya kertas dekat dalam tu. Okay, pegang kat tepi tu, lepas tu baru tarik. Alright, ni dia Ikhlas Oil. Okay, yang ni dia punya isi padu ada 10 ml. Okay, alright, lepas tu dia bagus untuk membantu masalah resedung. Lepas tu membantu masalah kerap bersin, membantu masalah hidung tersumbat, lepas tu gatal mata, telinga dan hidung. Okay, kita guna je Ikhlas Oil ni, kita sapu je. Cara penggunaan dia ada bagilah, so korang boleh baca. So macam aku biasanya, aku akan, kalau ada gatal-gatal macam gigit nyamuk pun, aku boleh sapu dengan Ikhlas Oil ni lah, lega. Okay, yang ni dalam dia letak kayu manis tau. Dia ada kayu manis kat dalam botol. Okay, setakat ni aku dah banyak kali repeat Ikhlas Oil ni. Memang bagus untuk kalau kita ada bersin kan, hidung selalu bersin kan, lepas tu gatal-gatal hidung, aku sapu je dekat hidung, lepas tu kita sapu kat dada. InsyaAllah dia akan melegakan hidung. Okay guys, ini untuk apa dia punya detail produk, korang boleh lah tengok dekat dia punya flyers yang dia bagi tu lah tadi. Okay, korang boleh je rujuk kat situ. Okay, jom kita pergi pada Wagas Oil pula. Okay, dia ada beza tau. Yang ni Ikhlas Oil ni sesuai untuk golongan dewasa lah. Okay, sebab dia punya berangin dia tu kuat sikit daripada Wagas Oil tu. Wagas Oil tu macam lembut sikit lah dia punya ni, tak adalah berangin sangat macam Ikhlas ni.
Okay guys, jom kita ke Wagas Oil yang ni, yang dalam plastik. Okay, yang ni harga dia RM19.90. Okay, yang ni sesuai untuk kanak-kanak lah, sebab dia punya apa tu, berangin tu tak kuat sangat. Okay, yang ni tak kuat sangat macam Ikhlas Oil lah. Okay, ni dia Wagas Oil. Okay, Wagas Oil ni isi padu dia, kita tengok isi padu dia. Okay, isi padu dia 7ml je. Okay, compare dengan Ikhlas Oil ni 10ml. So yang ni Wagas Oil ni lebih murah sikit lah daripada Ikhlas, dan dia sesuai untuk kanak-kanak. Okay, kalau kita tengok kat sini, dia punya flyers ni, Wagas Oil sangat membantu dalam masalah batuk, lepas tu mengeringkan kahak, lepas tu mengurangkan selsema. Okay, lepas tu membantu masalah sakit gigi. Ini memang kanak-kanak bagus pakailah yang hitam ni. Okay, kalau kita tengok dekat dalam Wagas Oil ni, dalam botol dia ada cengkeh tau, ada bunga cengkeh. Kalau Ikhlas Oil tadi dia ada kayu manis kan. Jadi bunga cengkeh. Okay guys, pada siapa yang berminat nak beli aromaterapi daripada Ikhlas Herb ni, aku akan share link kedai dekat description. So segala detail pasal produk korang boleh refer lah nanti pada dekat dia punya flyers. Okay guys, aku rasa itu saja aku nak share untuk kali ni. Thank you for watching guys. Bye bye.